Trúng rồi. Bây giờ nó phá xỉ rồi mới trúng rồi. Ini makanan. Thank you.
tapi tak datang. Muka gangster lah. Tak, tengok ni ikan makan. Muka gangster. Masuk duduk kan. Ini cakap ni ni. Thank you.
Eh, sekor je duduk. Bukan ni ganas duduk sorang-sorang ni kau eh. Mana member kau? Lembut je. Horror.